ஒரு ஆள மாட்டி விட்டு இது எப்படி இருக்கு சொன்னா எப்படி இருக்கும் தெரியுமா? Hello. Hello, nih Cik Singavelan. Ya, saya. Nih Cik dulu 29 bulan April. Okay. Cik tinggal kat apartment. Ya, saya. Ada ni yang housekeeping dia baru cakap ni. Selama tu kita tak dapat cari lah orang yang siapa yang buat tu lah. Okay. So, ni dia ada sofa yang patah lah. Dia punya ni sofa patah kat rumah Cik. Rumah pula. Okay. Ni apa bilik lah. Okey. Cik boleh datang sini ke? Oh, saya tinggal kat Kajang bang, kat sini Selangor. Oh, kat Kajang Selangor. Ha. Ni sebab kita nak minta ganti rugi lah. Bang, ini sepatutnya abang kena minta pada hari yang saya check out bang. Bukan. Memang kita punya, yang pastikan bilik tu. Okey. Dia dah lupa. Dia ambil report tapi tak hantar pada management. Okey. Jadi cik, dia tak banyak sebenarnya. Dia RM500 sahaja. Kita bukan nak ganti. Kita bukan nak ganti. Kita nak buat, kita nak repair je yang benda tu yang. Okey je, saya ni cik. Saya memang betul-betul minta maaf cik. Sebab saya tak boleh terima yang RM500 ni. Mungkin bagi encik tu sikit lah. Tapi kalau saya nak bayar, kalau pada hari yang sama encik minta, okey, confirm kita dah buat bayaran. Sekarang ni macam mana saya nak percaya kan encik? Sama ada encik ni yang buat dan minta ke, atau memang Ya, betul-betul. Sebab kita tak boleh cakap tak menentu lah yang betul kan. Tapi betul lah cik, duduk kat sanctuary apartment lah biar kita ya. Ya, confirm betul, ya. Betul. Ni cik buat apa, bike convoy ya? Yes, bike convoy cik. Ni macam mana nak settle ni? Kalau boleh cik boleh tanya siapa yang participate tu, kita boleh mungkin kongsi dan bayar segalanya. Kita kongsi charge tu. Memang tak boleh nak kongsi apa je. Sebab saya duduk sebab kalau pada hari yang sama, berapa orang itu ya? Hari itu 27 sampai 70 orang. Kalau kongsi tu dia jadi sikit je. Ni sebab kita kalau dah patah tu sofa tu, orang lain tak boleh pakai. Kalau macam ni je, kalau contohnya benda tu memang betul-betul dah patah, kalau pada hari yang sama, pada hari yang saya serahkan kunci tu, yang bersihkan bilik tu, saya cakap sama dia, kau cakap awal-awal dengan orang ni, nanti orang ni bolehlah bayar yang kau cakap. Padahal aku seminggu lepas tu dia cakap nak buat macam mana cik. Tapi maaf, cik kenalah buat besar hati lah ya. Buat besar hati sikit sebab kita ada rekod. Kita ada rekod yang cik duduk sana. Cik punya grup yang datang. Bukan kita buka bilik semua pun boleh masuk. Tak maksud tu kan. Jadi cik lah bertanggungjawab. Cik ni macam tu minta nombor bilik yang mana rosak ni. Bilik? Nombor bilik tu. Nanti mungkin boleh saya tanya member yang masih betul ke ada sofa rosak ke. Mungkin saya boleh tanya diorang. Mungkin saya nak tanya ni, cik punya kawan buat apa ke atas sofa ni sampai boleh pecah? Biasalah kawan-kawan semua kalau bersatu mesti riuh . Ya, betul je. Betul Okey. Encik Singa, kalau boleh buatlah payment dalam minggu depan. Bolehlah kita repair sebab ni sekarang nak season lah. Diorang nak datang banyak-banyak ni. Turis apa tu yang nak datang lawat semua yang main. Okey je. Saya akan boleh. Yelah. Kita okey. Okey. Kalau Encik transfer duit pastikan dia punya nama betul-betul . Pastikan THR Raaga Ithu Eppadi Irukku Encik kena taruh. Okey. Faham nama tu ? Apa nama dia cik? THR Raaga Ithu Eppadi Irukku. You know Ithu Eppadi Irukku. Terbaik ni. Super lah. Ithu Eppadi Irukku.